kilo. 7 kilo. 7 kilo. Oh. Merah 7 kilo. Oh. Baik. Angkat sikit kan. Oh, kan. Cikgu nak ambil gambar. Ah, mana? Tengok dia. Oh, ah. Orang mabuk pun dapat ikan. Boron. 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 Kilo. Boron. Kilo. Boron. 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 Ah, ya. Yeah. Ha. Bola lagi. Aduh ya. Oh. Dia datang, datang, datang. Baru nak lari. Okay, naik dah. Galak dia tu. Ayo. Eh? Ayo. Congkol. Congkol itu. Congkol ke? Oh, bapak. Gak aye. Tuna. Ha. Ha. Yellow fish. Yellow tu blue fish. Hari ni menu kerapu. Kerapu masak. Sup, sup, sup kerapu. Sup kerapu. Kerapu manis sup. Kerapu. Ya. Biasanya ya. Daus, sup kerapu daus. Kerapu manis. Kerapu. Sup manis Abang Jo. Apa? Tongcat, tongcat. Angkat sikit, angkat sikit. Angkat sikit, angkat sikit. Tepen dia, dia. Tengok banyak kat daus. Tengok Datuk je menangan. Oh, oh. Daus manis, daus. Oh, manis. Oh. Okey. Okey. Betul. Oh. Nampak ambil video. Wow! Wow! Itu SL. SL. Oh. Mari nak pergi. Tujuh kilo. 7 kilo. Oh. Merah 7 kilo. Oh. Baik. Merah. Ya, tengok sikit, tunjuk sikit. Oh. Oh, merah. Okey. Dua. Reko. Kapu ketamu. Kapu reko. Kapu ketamu. Kapu kartu reko. Kapu kartu kapu reko. Kapu kartu. Apa ni kau sikut ye? Ya. Ya. Ya, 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 ya. Ini pun kerapu juga tadi. Kerapu sup. Kerapu. Pak. Lepas lah dia tu. Biasa lepas. Ada lagi? Ada lagi. Getar roh. Ada. Biasa lepas dah. Kerapu.
kerapu. Oh, dia buang balik. Haa, bagus. Baik dengan gajah hari ni. Ikan tengah makan. Kek tu mandi hujan. Kenapa? Kenapa?